kakak apa tuh? Hai, nama saya Izara. Like, subscribe, komen, gele. Hari ini kita nak pergi pasar malam Putra Jaya. Jom. Aku nak abang je boleh masuk. Sebab ramai orang. Budak-budak mana boleh masuk? Orang ramai. Sebab di COVID. Yang besar je boleh. Jom kita jalan-jalan. Jom. Ini tempat ada orang ya. Bahaya, ada COVID. Everybody. Jom kita makan. Jom. Makan apa tu? Makan spaghetti. Ni. Kita makan habis ya. Tunggu ya. Spaghetti. Mana bos? Thank you, mother. Di situ. Jadi kita minai, I color blue. Not now, I'm gonna. Ini kita minai, I color blue.
ikan balik. Kita jumpa.